Vabbè. Sekali sekali dan dia akan pergi ke sana lagi sekali dan kembali lagi ke tempat. Macam dia nak turun. Ha, tu nampak tu. Berani tak berani 12 tahun. Ui. Ha, 12 tahun eh. Tu 40 tahun belum tentu lagi tu. Kira-kira tempat rendah. Yang tadi tu punya 40 tahun belum tentu boleh buat. Tentu kelebihan lah. Tengok Abadi bagus tak bagus. Abadif, no? Masuk. Jadi lebihkan kiri sikit, ada orang kan? Lebihkan kiri sikit, good. Very good. Kita jangan keluar daripada kawasan. Adik akan kontrol lah. Adik kemahiran, seterusnya, berapa rendah. Senyum! Kita berlakon sikit. Ramai-ramai tepuk tangan. Tepuk tangan.